Hi. So hari ni I dapat daripada this one company minyak kelapa dara. So kita unbox, dia wrap kita dengan bubble wrap which is very very safety. So nama dia by Huck BCO. Dalam ni ada 100% ramuan buah kelapa, lepas tu boleh minum dan juga boleh diurutkan kat mana-mana kawasan yang kita sakit lah. Nanti kita boleh buka. Satu, dia ada hantar kat kita juga daripada Bihak BCO juga. Benda yang sama, cuma dalam kuantiti yang lebih kecil lah. Ini senang kan nak bawa pergi travel ke mana-mana. So tak payahlah, ini kaca boleh letak kat rumah. So yang ni lagi senang untuk kita bawa travel. Okay, siapa yang berminat boleh hubungi nombor yang tertera.